السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين. سهجاكم من نجر. mengambil dan memberi peringatan mengambil dan memberi peringatan memberi dan mengambil manfaat memberi dan mengambil faedah mendorong kepada berpegang teguh dengan kitab Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala dan memberi petunjuk kepada kebaikan kerana semata-mata mengharapkan kepada redha Allah Subhanahu wa taala mendekatkan diri serta mengharapkan pahala daripadanya yang maha tinggi lagi maha suci amin Allahumma amin Alhamdulillah rabbil alamin syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah yang bahagia pengerusi timbalan pengerusi Imam Bilal Haji Kuasa yang sekalian hadirin dan hadirat Mudah-mudahan semua sentiasa Dia rahmati, dia berkati Dia luaskan rezeki, dia kabulkan hajat Terpelahara berbagai jenis fitnah Terpelahara berbagai jenis yang tidak diingini Terpelahara berbagai jenis penyakit Dan disembuhkan berbagai jenis penyakit Zahir dan batin bagi diri kami dan keluarga kami Amin Allahumma Amin hmm. Masih lagi dalam terjemahan Tafsir Al-Quran, Tafsir Al-Quran di radio Itu kitab tu Masih lagi dalam surah Asyar As Surah yang nombor 94 Yang ada hanya 8 ayat di dalam surah Asyar As Qala al-masni rahmatullahi ta'ala yanfa'una fi 'ulumihi 'ulumina fid darain radiyallahu 'anna wa radiyallahu 'ankum Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang Saya mulakan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala iaitu penjelasan 1 sampai 3 sudah dijelaskan dia bermaksud bukanlah kami Allah telah melapangkan untukmu akan dadamu Ayat nomor dua Dan kami telah menghilangkan darimu Daripada mu akan beban Yang memberatkan punggungmu Bagi Nabi SAW Allah SWT beritahu Akan dilapangkan dadanya dengan pemikiran yang Jauh dan sangka baik yang besar terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita bukan hanya hidup di dunia semata-mata kita akan hidup satu lagi penghidupan yang lain berbagai-bagai jenis penghidupan penghidupan alam roh alam barzakh lepas tu penghidupan hidup balik jasad ni iaitu yaumul ba's atau penhari kebangkitan yang yaumul hasyr sampai dimasukkan dalam syurga wa na'udzubillah ataupun masukkan dalam api neraka maka bila dada kita ni lapang maksud lapang ni maksudnya kita boleh bersangka baik banyak bersangka baik tu banyak sangkaan baik terhadap Allah Subhanahu Wa Taala dan jauh pemikiran kalau tak dapat pertolongan di dunia dapat pertolongan pada alam akhirat dan menghilangkan segala beban yang dipukul oleh tiap-tiap orang yang beramanah tiap-tiap manusia yang lahir ada amanah masing-masing bila dah berumur, makin berumur, makin ada amanah-amanah yang dia kena galas. Segala tanggungjawab yang dia kena dibuat, dibuatlah sebaik mungkin sebab dia tak akan tahu benda apa yang akan berlaku dalam kehidupan ni pada masa akan datang. Dia tak tahu. Mungkin benda berlaku apa yang dia cita Ataupun sebalik, apa yang dia cita-cita langsung tak sampai dia punya hajatnya lain pula yang dia buat. Maka semua ini atas tergantung dengan kadar dan qadar Allah Subhanahu wa taala. beban yang dimaksudkan di sini ialah kesalahan Allah telah mengampunkan kesalahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berlaku semasa zaman jahiliah sebelum dilantik menjadi nabi. Ayat ini samalah dengan ayat 2 surah Al-Fath. ليغفر لك الله ما تقدم من wa وما تأخر supaya Allah mengampuni kesalahan engkau yang telah lalu dan yang akan datang bermakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu maksum yakni terpelihara dari kesalahan atau beban yang dimaksudkan juga kesusahan yang diderita oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyiarkan perutusan Allah yang dipikul seolah-olah beban itu memberatkan punggungnya. Bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak dikira mana-mana yang Rasulullah buat sebelum Nabi menjadi Nabi. Begitu juga segala orang yang kafir bila sampai maklumat berkaitan Islam dia terima Islam memikirkan berkaitan apa yang disampaikan berkaitan dengan Islam maka pemikirannya akan terbuka dan dia masuk Islam. Bila dia masuk Islam dengan dua kalimah syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka dua kalimat ini diucapkan sekali dengan maksudnya memahami maksudnya tidak bertentangan dengan apa yang dikatakan dalam hatinya maka sah sah je sebagai orang Islam. Dan segala apa yang dilakukan sebelum Islamnya tidak lagi terkira Maksudnya diampunkan segala dosanya Seperti orang yang baru lahir Orang yang baru lahir Dan maksud juga yang kat sini Iaitu dalam surah Al-Fatih Liaghfirah laka Allah ma Ta taqaddam min zambik wa ma ta'akhar Allah Ta'ala mengampunkan atas segala yang kelakuan yang dibuat oleh sebelum dan akan datang dan apa yang dibuat masa akan datang yang lepas segala ini akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala maksudnya kat sini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiada istilah dosa besar tiada istilah dosa kecil mungkin akan berlaku kesilapan tetapi kesilapan tu yang tiada maksud melakukan dosa besar Maksud daripada melakukan dosa kecil Allah telah meringankan beban itu Sehingga mudah menyampaikan seruan agama kepada umatnya Dan jiwanya pula menjadi tenang dan tenteram Walaupun amat buruk sambutan orang terhadapnya Maka Nabi SAW bila menyampaikan dakwah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat sulit untuk menyampaikan dakwah kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah nabi yang dapat maklumat daripada ghaibiat, dapat maklumat daripada Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril. Bila Rasulullah bercakap dengan malaikat Jibril tak ada orang nampak. Bila Rasulullah bercakap dengan binatang, cakap dengan pokok, cakap dengan batu, cakap dengan je, nangis dan sebagainya, semua seluruh riwayat hadis sahabat tak nampak. Tapi sahabat percaya terhadap apa yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu sukar, payah. Nak kasi orang percaya apa yang Rasulullah bawa. Bila zahir mukjizat-mukjizat Nabi barulah orang mula beriman. Lepas tu Nabi ni itu Satu benda yang berlaku Benda yang luar pada pemikiran kita Lepas tu ada faktanya Ada buktinya Macam mana Nabi SAW Mekah menuju kepada Menuju kepada kan, Menuju kepada Mazil Al-Aqsa kan, Mekah menuju Mazil Al-Aqsa Isra' Dalam masa Isra' tu Berlakunya dalam satu malam Malam tu juga dia pergi Malam tu juga dia balik Sebelum subuh dia dah balik Kan Maka dalam keadaan yang macam tu Maka apa benda yang boleh buat Apa benar yang dia boleh pergi Benda ni luar biasa pada zaman tu Bila ada bukti Nabi SAW menjelaskan Bentuk-bentuk mazil aqsa Menjelaskan keadaan-keadaan orang yang di, lalu di kawasan situ Yang Rasulullah nampak menjelaskan Ada berapa unta, ada berapa orang Maka orang menunggu datang orang tu menjelaskan Kami ada unta dan sebagainya Ada unta hilang Maka segala fakta-fakta tu Benda-benda tu bukti yang jelas menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi dengan benda yang luar biasa tetapi ada bukti yang jelas. Bukan buat satu benda yang luar biasa tak ada bukti. Nabi buat satu benda yang tak jelas, tak nampak pemikiran tetapi ada bukti yang jelas. Ada orang yang menjelaskan ada unta hilang. Nabi kata dalam perjalanan ada orang unta hilang. Balik kafilah tu kata memang unta kami ada hilang. Dan lepas tu kami jumpa balik unta tu. Maka Nabi bagi tafsiran unta tu macam mana dan sebagai air tumpah dalam Nabi nampak. Nabi nampak nampak nak menjelaskan. Mereka jelaskan termuktilah Nabi sallallahu alaihi wasallam benar dalam penjelasan berkaitan je pergi Masjid Al-Aqsa dan balik. Dan pergi Masjid Al-Aqsa pula orang yang biasa Masjid Al-Aqsa dia kata, terangkan macam mana Masjid Al-Aqsa ni. Berapa banyak pintu, banyak banyak tingkap. Ada gambar macam ni, ada macam tu. Maka Nabi jawab semua dengan betul. Boleh jawab dengan betul menunjukkan bukti betul Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pergi di situ dan balik pada malam tu juga. Itu dia katakan kena ada bukti. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pemulaan orang tidak boleh terima Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab adat ni tak sama dengan orang Mekah. Nabi datang mengajak orang menyembah Tuhan yang Esa dan tak nampak Tuhan tu. Sebab Allah Ta'ala tu Raib, kita tak nampak Kita percaya terhadap Allah tu namanya iman Kita beriman, kita percaya Kewujudan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tanpa kita lihat, kita salam tangan dengan je Dan istilah salam pun Allah Ta'ala ada tangan pun Kita tak boleh fikir keadaan Allah Ta'ala ada tangan Dia ada kuasa Dan Kalau kita kata tangan, maksudnya kudung ke apa? Tak dia bukan berbentuk dengan mana-mana makhluknya Tidak bentuk macam manusia Tidak bentuk macam mana jin tidak bentuk macam mana binatang Tidak bentuk macam mana binatang yang ada dalam laut Tidak sama sekali macam mana yang kita pernah Lihat dan tahu Maka bila kita tak tahu Dan segala apa yang kita tahu Lihat dan tahu tu penciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Asal usulnya Allah ta'ala cipta Maka macam mana keadaan Allah ta'ala Tak ada orang tahu Kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka waktu ketika di Mekah Semua orang sembah berhala Semua orang sembah berhala Dan Nabi usaha sebaik mungkin Supaya orang yang tidak mempercayai kepada Allah Dapat mempercayai kepada Allah Dan orang yang masuk Islam Di kalangan orang Mekah Dan di kalangan orang Madinah. Bila patah balik pergi ke Mekah Iaitu dapat tawan Mekah nak melaksanakan umrah maka orang-orang yang asal usul daripada Mekah yang sendirinya pecahkan berhala-berhala yang ada di Kaabah bukan orang luar orang Mekah sendiri sebab apa kepercayaan mereka sudah bertukar asal yang mengatakan berhala tu sebagai tuhan lepas dididik didengar wahyu daripada Allah taala dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan oleh sahabat mengikut pemikiran yang jelas Akal yang sihat memahami Hati yang nampak Dan mentaati hukum-hukum Allah Dapat mentaati hukum-hukum Allah Sebab percaya terhadap wujudnya Allah Percaya terhadap Adanya syurga, adanya neraka Percaya adanya kematian Percaya ada kehidupan selepas kematian Maka bila tu benda tu kekuatan percayaan tu meningkat Maka mereka pun yakin Yang mereka sembah selama ni Berhala bukan Tuhan Tuhan ialah bukan berhala Tuhan bukan benda yang nampak di atas muka bumi tetapi eh, lain. Sebab itulah Allah Taala sampaikan maklumat-maklumat ayat Quran ni perkataan Tuhan. Perkataan yang bercakap dengan Allah, bercakap Allah Taala cakap dengan kita, yang bercakap dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bercakap pada mana-mana manusia. Itu jelas. Maka yang kita nampak tu memang tulisan tobak ataupun keluar daripada mesin dan sebagainya tapi tulisan yang dibaca tu ialah perkataan Tuhan tu yang kena pegang tu kena ada wuduk dan sebagainya penghormatan itu perkataan Allah Subhanahu wa taala macam kadang-kadang setengah orang salah faham dia kata Allah taala cakap dengan je lain pada nabi lain pada rasul kalau nabi dan rasul bila Allah taala cakap dengan je menjadi wahyu tetapi lain daripada Allah lain daripada nabi dan rasul dalam hati kita ada percakapan-percakapan. Maka dalam diri kita ni kita kata diri kamu yang bercakap dengan diri kamu. Dalam hati bercakap. Diri kamu cakap maka itu dikatakan nafsu. Itu diri kita. Maka dalam diri kita ni bila kita bercakap mungkin daripada idea. Mungkin daripada idea ataupun ilham yang kita dapat bercakap dalam diri kita ataupun kita dengar bisikan-bisikan dalam jiwa kita yang kita rasa ini bukan cakap saya kemungkinan benda tu datang daripada nafsu yang kita tak sedar diri kita yang tak sedar ataupun daripada iblis dan syaitan ataupun di kalangan malaikat kita tak pasti antara tiga jenis kumpulan diri kita ke yang sedar ataupun tak sedar ataupun di kalangan malaikat ke ataupun di kalangan jin dan syaitan macam mana kita nak tahu Allah Taala bercakap dengan kita sama dengan ayat Al-Quran Bila ayat Quran itu dibaca dalam diri kita Kita dengar ayat Quran itu maknanya itulah perkataan Allah Ta'ala yang jelas Buktinya daripada ayat Al-Quran Lain pada situ, diri kita yang bercakap Orang kata, siapa yang izinkan? Ya, Allah Ta'ala mengizinkan nafsu itu bercakap Allah Ta'ala mengizinkan syaitan itu bercakap Allah Ta'ala mengizinkan malaikat itu bercakap Dia kata diri itu bukan Allah Ta'ala izin Maksudnya Allah Ta'ala cakap kita, cak, kita cakap balik syaitan kalau bercakap Allah Ta'ala cakap ke syaitan cakap ha, dah ter, terdiam syaitan bercakap apa? ataupun Allah Ta'ala bercakap takkan syaitan ni cakap mewakili Allah Ta'ala benda kejahatan cakap Allah Ta'ala tak reda tetapi Allah Ta'ala izinkan sebab di dunia ni tempat ujian untuk membezakan antara yang baik dan yang buruk Apa tu Allah Ta'ala ciptakan kita di atas muka bumi ni untuk ahsanu amalah Liya blukukum liya ahsanu amalah untuk melihat di kalangan kita semua ni siapa yang sebaik-baik perbuatan mereka untuk dititlekan mereka di alam akhirat nanti syurga pun ada beberapa tingkat tingkat yang paling tinggi tempat yang paling mulia macam kita main bola kita main badminton kita main siapa yang paling handal main kita akan tahu siapa yang paling paling pandai main bola di kalangan orang yang suka jaring ke bola siapa je paling handal di kalangan orang yang goalkeeper siapa yang paling handal menahan bola daripada masuk ni kita dapat tahu di kalangan siapa yang paling handal sebab apa mereka handal sebab mereka ada suka dan suka buat kerja tu dan mereka berusaha ataupun dan begitu juga kita lihat cerita-cerita dalam TV dan sebagainya kalau orang kata Jackie Chan semua orang tahu Jet Li semua orang tahu tetapi masa je kecil Jet Li dan Jackie Chan mereka latih Kungfu tu orang Kalau berdiri satu kaki Dua jam, dua jam kena begitu. Dan mereka latih pada umur dah Lima tahun, enam tahun, tujuh tahun dah Kalau berdiri, berdiri lah Satu jam, dua jam Kerana mereka latih Sampai mereka latih, latih, latih Sampai terkenal Sebab lakonan mereka tu kan, Memegunkan siapa yang melihat dan Bila keluar kat TV Kita pun terpegun Kita pun tengok Dua jam, tiga jam tak jalan Jalan tengok semua Sebab apa? Latihan mereka tu begitu luar biasa Dan mereka buat bersungguh-sungguh Dan... Mereka kesilapan daripada langkah-langkah mereka Mereka baiki, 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 baiki Tanpa putus asa Makin cantik perlihatan Makin cantik kan? Makin terpegun orang Begitu juga dalam kehidupan kita Kita dalam ujian-ujian yang kita hadap kan? Kita nak marah, kita nak sabar Sabar dapat pahala Kita marah Dapat dosa kan? Kita reda ke tak reda? Tak reda kan? Allah Ta'ala akan uji lagi sampai kita boleh meredha dengan segala segala benda yang kita hadap daripada masalah maka semua tu akan diberi ganjaran ganjaran bila masa mizan mizan akan dapat ganjaran tapi mizan ni lama kan lama memanglah lama tetapi eh, akhirat dengan kehidupan dunia tak sama kehidupan di dunia satu hari kita tunggulah satu jam kadang-kadang satu jam tu sekejap kadang-kadang satu jam tu lambat, kadang-kadang satu minit tu cepat kadang-kadang satu minit tu lambat tengok keadaan keselesaan kita, kita rasa selesa, kejap, kita rasa tak selesa, rasa lama itulah cara kehidupan kita eh, tapi satu hari di dunia eh, tak sama macam satu hari di alam akhirat, satu hari di alam akhirat sama macam seribu tahun, eh, seribu tahun di dunia seribu tahun di dunia sama dengan satu hari di alam akhirat kita mati hidup balik Mati hidup balik Mati hidup balik kan Berkali-kali mati hidup balik Sampai dah muak lah hidup Bila nak mati betul-betul mati ni kan Kalau ada orang mati hidup balik Mati hidup balik Dia pun kata Ya boleh nak mati betul-betul ni kan Sebab perasaan Ada setengah orang pula Bila hidupnya lama Dia rasa bosan Lama sangat hidup ni Bila nak jadi tu Bila nak mati Ada juga macam tu Sebab Kadang-kadang kalau kita jumpa orang kaya Dia kata seronok tak jadi orang kaya kan? Lahir sebagai orang kaya Kalau dia jadi pada orang miskin Berusaha jadi kaya Itu cerita lain Dia akan senang Dia akan puas hati Sebab dia dapat Usaha kerja je Tetapi lahir sebagai orang kaya Lahir Kita katakan je Kenapa lahir tu suka Seronok tak lahir orang kaya Kebanyakannya kata tak seronok Sebab apa Dia kata masih lagi uh, Tak puas Ada benda yang dia tak pernah rasa. Kita kata pula Majoriti pada orang miskin Majoriti pada orang miskin Dia suka tak miskin Tak suka orang miskin Orang kaya pun sama juga Sebagai lahir, raja dia sebagai anak raja Suka tak? Dia pun sendiri tak suka Kan elok lahir sebagai orang biasa Orang biasa nak jadi orang anak raja Anak raja nak jadi orang biasa Maka itulah penghidupan kita kan? Berbeza penghidupan kita Sama juga orang yang hidup Orang yang hidup ni Siap saat kena disyukuri Siap saat kena dihargai Siap saat, siap minit, siap jam, siap hari Kena dihargai dengan didatangi dengan sifat bosan Dengan didatangi dengan sifat yang sia-sia Siap, kenapa? Setiap masa tu ialah rezeki pada diri kita Bila kita meninggal nanti Kita akan rasa rugi yang luar biasa Dan kita minta pada mereka Minta pada Allah Ta'ala Bagilah saya hidup supaya boleh berdekah Bagilah saya hidup boleh bertazbih Bagilah saya hidup untuk baca Quran. Bagilah saya hidup untuk buat umrah. Bagilah saya hidup untuk tolong orang. Bagilah saya hidup untuk buat gini dan gini. Kan walaupun satu saat minta satu hari tak dapat, minta satu jap. Hari-hari minta kepada malaikat dan Allah Subhanahu Wa Taala untuk hidup balik. Tapi masa dia hidup dia nak mati. Masih nak hidup, kenapalah lama sangat hidup ni Kenapalah apa punca ni saya hidup ni? Maka setiap saat dalam kehidupan kita ni Ada nilainya, ada harganya Sebab apa? Bukan kita yang buat masa tu Allah Ta'ala yang bagi masa tu Bukan kita yang beli masa tu Bukan kita yang ambil masa tu Allah Ta'ala yang bagi masa tu ke kita Bila dia bagi masa tu ke kita Ke akhirat nanti, apa kamu guna dengan Masa kamu hidup ha, Masa tu nak menjawab Maka masa alam kubur dah tahu. Masa kat dunia ni carilah jalan supaya kita ni boleh tenang. Bila kita duduk duduk terdiam, bosan dan sebagainya, kita minta kepada Allah Taala ni, ya Allah bagilah ketenangan. Bagilah tenang supaya nampak jalan yang apa yang sepatutnya baik kita buat. Bila kita dalam keadaan bosan dan sebagainya Zikir, ada satu tahap kadang-kadang zikir bosan Baca Quran pun bosan, semua bosan Sebab ujian dalam penghidupan Ni, kalau masa kecil-kecil ni ujian dalam kehidupan ni tak faham. Kan? <laughs> Bila dah sampai umur 30 atau umur 25, dia dah mula starting. Dia dah kenal dunia dengan percabaran-cabaran dunia. Dah masuk umur 30, dah masuk kahwin, alam perkahwinan, masuk ada ada anak, lepas masuk alam cucu pula, masuk pula macam mana nak uruskan berkaitan masalah-masalah anak, pendidikan anak. Masa tu dah mula dah mula macam-macam fikir, nak cari duit kat mana, nak apa dan sebagainya. Maka macam-macam pemikiran tu dah muncul Maka bila muncul fikiran macam tu Boleh selesai Tiba-tiba datang benda yang luar pada pemikiran kita Macam kematian isteri Kematian suami Kematian anak Kematian orang yang kita bekerja sama dengan je Orang-orang yang kita kerja sama untuk dapat Ataupun kena berhenti kerja Kena buang kerja Benda tu berlaku Bila berlaku macam tu Kita asalnya semayang berjamaah Tapi boleh Asalnya semayang malam Tak boleh yang semayang malam Sebab masalah tu dah empat pemikirannya Lepas tu tak baca Quran pun tak boleh Nak zikir pun tak boleh bila semua tu ada, apa pun fikir, apa nak buat? <laughs> Dalam pemikiran jadi macam tu. Apa nak nak buat? Bila apa nak buat? Iaitu adakah salah-salah saya? Cari salah je pula. Ada tak? Jangan minta apa benda kecuali ya Allah bagi saya ketenangan dan bagi saya tunjuk tunjuk jalan apa yang sepatutnya kita buat dan bila nampak jalan tu buatlah sebaik mungkin. Tiga benda. Bila kita berhadapan dengan musibah, kita berhadapan dengan masalah. Kan kita kita jiwa kita dah mula sempit. Sebab apa jiwa kita sempit? Pemikiran kita dah mula sempit, tak nampak jalan keluar. Kan? Macam macam salah satu contohnya ada orang bagi tahu masalah. Dia kata, "Apalah musibah yang saya saya hadap ustaz?" Kan dia kata dengan saya, "Apa musibah yang saya hadap? Apa dosa yang saya buat?" Sebab kan isteri saya meninggal. Apa isteri saya meninggal? Lepas tu kerja kejaya je. Kerja dalam kehidupan ialah imam masjid. Maknanya ada empat tempat, empat tempat menjadi imam. Isteri meninggal Lepas tu anak-anak yang kecil dia ada Lepas tu anak yang dua bulan pun ada Dan dia kata kenapa musibah Sebab dia bawa kereta tertidur Aksiden Yang meninggal ni isteri je yang, uh, yang, yang, jangan dia cedera sedikit Anak-anak yang belakang selamat Maka dia rasa yang tekanan yang luar biasa Sampai baca Quran pun tak boleh Apa pun tak boleh Maka dia cari Dia cari ketenangan Dia cari ketenangan Maka dia sentiasa menyalahkan diri menyalahkan dia apa dosa saya buat macam ni gini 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 itu musibah yang dia hadap tinggi berat musibah tu berat bukan kerana mudah sebab apa bila kena berhadapan isteri meninggal dia rasa dia bersalah lepas tu nak jaga anak nak hantar nak sekolah nak jaga bayi nak cari asuhan lepas tu mak ayah duduk jauh dan sebagainya lepas tu bahagian isteri pula tu isteri anak yatim dan sebagainya maka dia berhadapan dengan kesempitan dalam pemikiran menyebabkan hatinya dayak hatinya menjadi jadi sempit bila sempit apa yang nak buat apa yang nak buat lepas tu bila dia tanya apa doa kepada Allah cakap dia pun tak boleh tahu apa jenis doa yang doa maka waktu ketika macam tu kita minta supaya diri kita ini tenang jangan fikir banyak sangat tenangkan tenangkan pemikiran tenangkan diri kita jiwa kita ni kena tenang tu dah tenang nombor dua minta ditunjukkan oleh Allah Taala apa yang sepatutnya buat yang ketiga, biar nampak benda tu betul untuk dibuat, biarlah kita buat sebaik mungkin. Tiga benda. Kan, kita berhadapan dengan musibah. Kadang-kadang benda tu berat. Masalah tu berat ibarat macam orang yang terhempap dengan benda. Terhempap dengan bangunan ke, terhempap dengan benda tapi dia masih hidup lagi sebab ada tempat yang dia boleh maknanya terhempap tu maknanya sangkut dengan benda, satu benda yang menyebabkan dia boleh nafas tapi tangan tak boleh gerak apa tak boleh gerak tapi dalam keadaan macam tu macam mana nak buat yang pertama sekali ialah minta ketenangan dengan berhadapan dengan masalah waktu ketika itu tenang minta tenang sebab kalau kita kalau kita menggelabah kita akan menghadapi lagi masalah kalau kita gerak badan kita lagi kita sakit baik kita tunggu kita tunggu pertolongan Allah Subhanahu lama ke terserah pada Allah Subhanahu wa taala sebab kita tak boleh nak buat apa Waktu tu diam Tenangkan jiwa Tenangkan pemikiran dan sebagainya Walaupun tak zikir, walaupun tak istighfar Tenangkan dulu Dah tenang, minta petunjuk Allah Ta'ala Minta pertolongan Allah Ta'ala Yang ketiga, boleh nampak jalan keluar dan sebagainya Kita buat sebaik mungkin terhadap Apa yang kita tahu dan nampak Itu tiga benar Itu tiga benar dalam Penghidupan kita Allah telah meringankan beban itu sehingga mudah menyampaikan seruan agama kepada umatnya dan jiwanya pula menjadi tenang dan tenteram walaupun amat buruk sambutan orang terhadapnya sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tenang dalam sembahyang sebab apa dia tenang dalam sembahyang sebab dia minta khusyuk dalam sembahyang minta ketenangan bila nampak ketenangan maka ketenangan dalam sembahyang dia boleh bawa dalam masalah dalam masyarakat berapa macam mana pun dia boleh tahan Masalah macam mana pun orang oh, Kiri kanan musuh ada kat depan Musuh ada kat dalam Musuh ada kat belakang Nabi pun boleh masih lagi tenang Untuk cari jalan Selesaikan masalah Sebab kan eh, Nabi SAW tidak buat keputusan dengan Tergopoh gapah Dia tenang dulu Dia tengok mana yang patut dia Bagi arahan sebaik Supaya melamatkan keadaan Warafana laka zikrak dan kami tinggikan bagimu sebutan namamu maka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama sentiasa disebut dan setiap orang Islam 2 bilion manusia 2 bilion atau nak hampir 2 bilion manusia masuk Islam di kalangan keseluruhannya antara 6 bilion ataupun 7 bilion manusia di atas muka bumi ni 2 bilion hampir 2 bilion orang masuk Islam 2 bilion ni sentiasa mereka ni diwajibkan sembahyang dalam sembahyang diwajibkan tahiyat akhir. Dalam tahiyat akhir macam mana pun kita baca assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullah wabarakatuh. Kita sentiasa menyebut nama dan kita sentiasa menyuruh Nabi Muhammad. Lepas tu kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nama Muhammad sentiasa disebut. Oleh mana-mana orang yang Islam dan bagi orang yang bukan Islam yang mengkaji bagi orang Islam dan bagi orang bukan Islam sentiasa mendengar akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan azan. Asyhadu an la ilaha illallah dua kali, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Semua orang dengar perkataan Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kata kata dah. Tu ulama Allah memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana nama ini disebut-sebut di dunia dan di akhirat. Di dunia sentiasa disebut-sebut. Di dunia dan semesta alam. Semua alam ni tahu berkaitan kewujudan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemuliaan Nabi Muhammad dan seluruh nabi. Semua tahu. Kecuali yang antara tak tahu dengan tahu siapa? Antara jin dan manusia. Semua lain daripada jin dan manusia, semua semesta alam kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pokok-pokok kenal berkaitan Nabi Muhammad angin kenal berkaitan dengan Nabi Muhammad semua so, kenal berkaitan dengan Nabi Muhammad dan di akhirat di akhirat Nabi Muhammad yang paling sibuk sekali dalam nak bagi syafaat kepada tiap-tiap orang syafaat kubrah pada semua orang lepas tu nak tiap-tiap orang mizan kehadiran Nabi tu Nabi masuk syurga, dah masuk syurga, semua orang dah masuk syurga. Nabi nak tenang sikit. Malaikat Jibril datang, "Ya Rasulullah, ada orang beriman dalam neraka lagi. Doakan mereka untuk dikeluarkan." Maka Rasulullah pun doa kali pertama. Dia keluarkan orang yang dalam api neraka Jahannam. Bila dikeluarkan peringkat pertama, dah 70,000 tahun kena keluarkan mereka ni haji jadi arang. Dan dah tak nampak. Lepas tu Nabi pun nak nak rasa ringan nak rasa nak rasa tenang dalam syurga datang datangi balik kali kedua malaikat Jibril malaikat Jibril kata ya Rasulullah ada lagi orang yang dalam penyaka ni orang beriman peringkat yang kedua 140000 tahun yang ada dalam penyaka jahanam Nabi pun berdoa minta kepada Allah Taala lagi maka Allah Taala izinkan malaikat Jibril masuk dalam neraka ambil mereka masuk kali yang kedua ni dia cari punyalah susah sebab orang tu dah tak ada tak nampak orang dah dia cari-cari bongkar-bongkar bongkar neraka ni sampai keluarkan semua orang yang beriman daripada neraka jahanam. Dan orang yang paling awal masuk syurga dan orang yang paling lambat untuk menyelesaikan segala orang yang layak untuk masuk syurga walaupun pernah masuk dalam api neraka. Hanya orang beriman sahaja yang bakal masuk neraka lepas masuk syurga. Islam belum tentu lagi. Kalau je orang Islam Beriman, beriman itulah juga layak untuk masuk syurga, layak untuk naik titian surat Lepas orang yang beriman menjadi orang yang muttaqin barulah dikatakan boleh masuk syurga tanpa masuk alam neraka Di dunia lain, orang yang mutlakin berhadapan dengan sakit, orang yang mutlakin berhadapan dengan kesusahan Orang yang mutlakin berhadapan dengan kehilangan, macam-macam yang hilang dan sebagainya tapi bila masuk dalam alam kubur Mereka ni akan tenang Orang yang mutakin Islam beriman lagi mutakin Orang yang taqwa Sebab itulah tiap-tiap hari Jumaat Dinasihatkan kita Diwajibkan semua orang semayang Jumaat Untuk dinasihatkan berkaitan taqwa Untuk menjadi orang yang taqwa Bila orang yang taqwa Dia tak masuk alam neraka Terus masuk alam syurga Sebab itulah di akhirat pun sentiasa menyebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ramai yang menyebut tentang Nabi Muhammad untuk dapatkan syafaat Nabi Muhammad sebab syafaat yang paling besar yang paling banyak bantu orang ialah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti semua nabi-nabi lain pun mengharap syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Adam sampai Nabi Nabi terakhir sebelum Nabi Muhammad Nabi Isa alaihi salam seluruh nabi 124000 nabi di akhirat tunggu dan minta syafaat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kalangan 124,000 nabi itu ada di kalangan mereka menjadi rasul 313. Semuanya mengharap bantuan daripada syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah di akhirat pun dia mulia. Di dunia pun dia mulia, nama-nama sentiasa disebut, sentiasa dipuji, sentiasa didoakan, Di ha, didoakan kita pun juga akan mendoakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu selawat diwajib dalam sembahyang maka di dunia dan di akhirat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa disebut-sebut nama ini begitu glamour dan masyhur begitu pula orang yang mengerjakan sembahyang Apabila mengucapkan Ashadu an la ilaha illallah Tidak dapat, tidak mesti menyebutkan Ashadu anna muhammadar Rasulullah tidak sah sembahyang dan juga khutbah Melainkan menyebutkan demikian Jelaslah ketinggian baginda Kerana nama ini disandingkan Dan nama Allah seperti Muhammadar Rasulullah Dalam ayat Ati'ullah wa ati'ur Rasul dan banyak lagi ayat-ayat seperti itu disebutkan dalam Quran maupun dalam kitab-kitab para nabi yang terdahulu Ati Allah wa atiiu rasul taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada rasul rasul kita Nabi Muhammad sallallahu <tuh> alaihi wasallam fa inna ma'al usri yusra Ayat nomor lima Kerana sesungguhnya bersama kesulitan datanglah kemudahan Inna ma'al usri yusra Sesungguhnya bersama kesulitan itu datanglah kemudahan Ia ini Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan kemudahan dan kesenangan kepada orang yang telah didatangi kesulitan hidup dan kesusahan. Yang demikian itu kerana Allah Subhanahu Wa Taala sangat menderita dalam berdakwah menyuruhkan agama Islam semasa di Mekah. Dan masa Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapan kesulitan yang begitu sangat di Mekah untuk berdakwah sampai orang Mekah nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah menyatakan sesungguhnya bersama kesulitan datanglah kemudahan iaitu engkau ya Muhammad telah menderita kesusahan dalam berjihad menentang kaum musyrikin. Maka kesulitan itu akan diiringi pula oleh kemudahan dan kesenangan hidup Iaitu engkau akan menang dan dapat mengalahkan mereka sehingga mereka tunduk untuk mengikuti agama hak yang telah engkau bawa kepada mereka Inilah setelah baginda berada di Madinah Maka Nabi SAW sampai ke Madinah Dan bila sampai berhijrah ke Madinah Nabi dapat 2/3 daripada orang Madinah menyokong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kalau kita belajar hadis 40 akhir zaman iaitu kita berhadapan dengan berbagai-bagai fitnah akhir zaman. Kalau lihat kalau ada tanda balak nak turunkan ada ada 5, ada 9, ada 10, ada beratus. Semua yang dah lengkap untuk nak turunkan balak atas muka bumi. Semua dah lengkaplah tinggal nak turun balak tu cara macam mana dan balak yang diturunkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi pernah berdoa jangan diturunkan balak hancur seluruh dalam sekelip mata macam tu macam berlaku pada umat-umat yang terdahulu dan macam kaum Nabi Lut yang angkat bumi hentak dia hempas hilang semua kaum Nabi Allah Nuh dia tenggelam satu dunia Semua ini mati Maka Rasulullah kata Rasulullah minta kepada Allah Ta'ala Supaya jangan jadi balak macam tu semua Saligus Satu bumi ni hampir hancur Umat Nabi Muhammad hancur Maka biar diturunkan peringkatan sedikit demi sedikit Maka jadilah sedikit demi sedikit Banjir Macam kat Malaysia banjir Wah banjir ekonomi pula Ekonomi nak baik masalah lain pula Dia macam tu Selagi mana kita tak ikut patah balik macam mana yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita bagi COVID dah habis masa dia. Dua tahun sekarang ni dah okey. Maka norma norma baru hanya kita kena pakai mask saja di tempat orang awam. Tapi cara salam dan sebagainya kunduri dan sebagainya semua dah buka habis. Pekerjaan semua apa tapi masalah sama ekonomi pula naik. Masalah pembelanjaan eh, daripada sebulan seribu sekarang ni tak cukup seribu mungkin dua ribu lebih Ha, ekonomi pula daripada balak yang kat situ itu dia katakan cara Allah Ta'ala nak menurunkan balak maka dalam hadis dalam hadis akhir zaman berhadapan dengan masalah-masalah umat terdahulu umat Nabi dan umat umat yang ada Nabi di kalangan orang Yahudi apa su umat bagi Nabi Isa apa su umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakkan keselamatan alaikum bil jamaah kamu kena duduk dengan majoriti kekuatan orang Islam Sebab itulah Nabi SAW pada Mekah Dia tak dapat sokongan Dia tak dapat sokongan untuk nak tegakkan agama Bahkan sahabat-sahabatnya pun masalah Sahabat dia buka kedai Jual binatang dan sebagainya Dah kaya asal dia kaya raya Bankrap sebab Orang-orang kafir ganggu mereka Sebab masuk Islam Ambil harta mereka Pinjam duit mereka Tak balik Dan tiada Pembela terhadap mereka dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh mereka berhijrah dulu ke Habsyah supaya dapat pembelaan ke Habsyah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam lihat tak boleh ke Habsyah juga, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam cari selama 3 tahun siapa di kalangan seluruh dunia yang datang ke Mekah ni boleh membela orang Islam, dapat orang Madinah. Orang yang tak jauh daripada Jazirah Arab. Maka Nabi berhijrah ke sana Dua per 3 orang Madinah Menyokongi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi dapat membentuk kerajaan Membentuk polis Bentuk askar Bentuk, bentuk mahkamah Siapa yang buat masalah akan dihadapkan dengan Undang-undang yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai satu peringkat Perempuan tak boleh jalan dengan Tak taurat Siapa yang mencuri potong tangan Sampai orang-orang yang mencuri pembesar-pembesar yang mencuri datang kepada Nabi sallallahu Al alaihi wasallam kata ni anak orang kaya kenapa nak mencuri Nabi kata kan seperti Fatimah ada kat sebelah Nabi angkat tangan Fatimah kalau tak budak ni mencuri anak saya mencuri tangan dia potong tangannya akan dipotong sebab nak melaraskan undang-undang supaya kesejahteraan tu berlaku tiada langsung pencurian tiada pendidasan tiada kezaliman dan masa keadaan tu berlaku maka nak berdakwah dengan selesa di Mekah diganggu maka berlakunya lah askar sistem askar untuk dapatkan balik pembelaan pembebasan terhadap orang nak berdakwah pada Islam maka berlakulah berlakulah peperangan demi peperangan sampailah dapatnya Mekah dan kemenangan itu dapat dibagi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dengan senang linang Nabi dapat dengan kesusahan dengan tumpahan darah banyak sahabat-sahabat dan harta yang begitu banyak yang dikeluarkan oleh sahabat-sahabat sampai ada sahabat habiskan segala hartanya kepada Islam ialah Sayyidina Abu as Habiskan segala harta je Habis. Kalau ada kereta-kereta dia jual, ada motor-motor dia jual, rumah-rumah dia jual, dan semua dia jual, duduk kat kemah. Kerana Kan? kerana untuk nak bangunkan Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada tak orang sekarang ni macam tu? Ada kereta jual kereta untuk agama, ada motor jual. Kalau orang buat macam tu orang kata gila. Tapi saya nak buat benda tu. Saya nak buat kerja tu untuk nak maka fa inna ma'al usr yusra. Tiap-tiap kesusahan yang kamu buat, Nabi buat, sahabat buat akan lihat kesenangan selepas tu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dapat Madinah dapat menjalankan 100% ayat al-Quran di Madinah dan seluruh tempat yang ditawan oleh Madinah. Fa inna ma'al usri Pasu siapa yang siapa, siapa, yang susah payah juga dia ya akan meninggal ni wafat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam ramai murtad. Bangkit Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dia susah payah berperang dengan dengan orang murtad berperang dengan orang yang tak nak bayar zakat dan sebagainya dapat balik dapat balik ke Islam dan dapat dibukukan Al Al-Quran lepas tu zaman Sri al Khattab banyak negara-negara yang asalnya menentang Islam Rom dan Parsi jatuh bawah pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab macam sekarang ni kuasa besar orang panggil US dengan dengan Rusia dua-dua ni jatuh Nah, dengan kerajaan Islam. Ibarat macam tu lah. Rom dan Persia dua kuasa ni besar. Ibarat macam Rusia dengan US jatuh bawah kuasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas wafatnya, selepas wafatnya, wafatnya Sayyidina Bakar masa zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Hebatnya Sayyidina Umar Al-Khattab sebab kerja-kerja yang dibuat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disambung oleh Sayyidina Abu Bakar Dia disambung oleh Sayyidina Umar Khattab Orang nampak Sayyidina Umar Khattab hebat Tapi kita lupa Yang memberi jalan hebat bagi Sayyidina Umar Khattab Siapa? Nabi Muhammad SAW Sayyidina Abu Bakar Barulah Sayyidina Umar Kadang-kadang kita lupa Macam mana je boleh jadi kaya <tuh> Macam mana kita lupa Macam mana bangunan ni boleh ada Bukan benda yang susah Daripada benda tak ada Nak jadikan ada Bukan perkara yang mudah tetapi Allah Ta'ala dah jamin Dah bagi janji Bila kamu berusaha Berusaha payah terhadap satu benda Kamu akan dapat kesenangan selepas itu Sekalian lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Janji Menguatkan janji Sesungguhnya bersama kesulitan Yang telah ada Itu akan datang pula kemudahan yang lain Sesungguhnya bersama kesulitan Yang telah ada itu Akan datangnya pula kemudahan yang lain. Maka bila kita berhadapan dengan kesulitan dan risau selepas kesulitan itu akan datang kemudahan. Turut ayat ini, turun ayat ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, abishuru faqad ja'akumul yusr, lan yaghlibal 'usrun yusrain." Bergembiralah kamu sesungguhnya telah datang kemudahan kepada kamu. Satu kesulitan tidak sekali-kali dapat mengalahkan dua kemudahan. Maksudnya bila kita berhadapan dengan kesusahan kita kesudahannya itu akan adanya kesenangan. Bila berhadapan lagi kesusahan jangan risau kesudahannya ada kesenangan. Orang yang dalam keadaan sakaratul maut, rohnya keluar, sakit tak sakit? Sakit. Tapi bila rohnya keluar dapat bertemu dengan Allah Subhanahu Wa berbaloi tak? Berbaloi. Eh, dapat bertemu dengan Allah yang mulia. Bila orang meninggal, rohnya dapat bertemu dengan Allah Taala. Kecuali roh itu tak nak jumpa Maksudnya apa? Dosa yang banyak dia buat Dan dia memang takut nak jumpa Allah Ta'ala Sebab dosa-dosa Maka orang ini tak dapat jumpa Wa'alaikumsalam Tetapi Orang yang meninggal Kebiasaan Mana-mana ulama' Mana-mana orang Sebelum nak meninggal Dia sakit dia Berhadapan dengan kesakitan Tak makan Stroke dan sebagainya 6 bulan ada 10 tahun pun ada 6 tahun pun ada Bila dia meninggal Kita nampaknya mudah Dia punya perurusan Sebenarnya bila dia meninggal Rohnya pergi mana? Rohnya dibawa kepada malaikat dua malaikat bersamaan dengan malaikat Israel Rohnya dibawa kepada Sazza Muntaha Berjumpa dengan Allah SWT Itu kali pertama Roh bertemu dengan Allah SWT Kali yang kedua Roh dan jasad bertemu dengan Allah Taala Bila dimasukkan dalam syurga kan? Maknanya kalau orang kata nak jumpa dengan Allah Taala, ah, Tunggu meninggal Dah meninggal Roh tu dapat berjumpa ke tak? maka siapa yang bercita cerita nak berjumpa dengan Allah Taala dengan insau bila yang meninggal tapi jangan bunuh diri pula jangan bunuh diri ikut takdir yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab itulah perkataan yang terakhir bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila rafiqun a'la ya ada perkataan la ilaha ha illallah azakan hadis nabi kata man akhiru kalamu la ilaha illallah dakhala jannah iza kana zani jika orang yang paling akhir perkataannya La ilaha illallah Bakal akan masuk syurga Walaupun dia ni orang yang berzina Apa maksudnya? Maksudnya kalau dosa dia banyak Dia beriman juga Dia bakal akan masuk syurga Dia sampai masuk nak dulu Dah masuk nak ke baru masuk syurga Bila masuk syurga pasti akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Maka pasti akan jumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Sebab dia ada iman Walaupun satu zarah Maka segala selayak-layaknya Seboleh-bolehnya Semua orang yang meninggal Akhir perkataannya baik-baik Terutama la ilaha illallah Nak membuktikan dia orang yang beriman Tapi Nabi Muhammad SAW Nak kata Nabi ni apa bukti dia beriman Dia yang bawa imannya Apa nak bukti kan Nabi yang bawa iman, Nabi yang bawa taqwa Nabi yang menceritakan berkaitan dengan Allah Menceritakan berkaitan apa yang akan berlaku selepas kematian Maka Nabi sebutan yang terakhir kata apa? Ila rafiqul a'la Dia menuju pada kekasih yang paling tinggi Sebab roh dia bila keluar pada jasadnya Menuju pada Allah subhanahu wa ta'ala Lepas tu patah balik Patah balik masuk pada alam barzakh Lepas tu bila masuk alam barzakh Nabi sallallahu alaihi wasallam dah berapa tahun dah sekarang ni hijrah 1444. Nabi dah wafat berapa abad 14 abad yang dulu. 14 abad tapi perasa, rasa Nabi antara masa waf, wafatnya Nabi SAW sampai lah hari kebangkitan Nabi Nabi hanya rasa seperti semayang dua perakaat tak sampai di minit Nabi hanya rasa maka waktu tu Allah Ta'ala yang urus Allah Ta'ala yang cipta bagi Allah Ta'ala tak ada masa bagi kita ada masa sebab ketentuan dalam kehidupan manusia Allah Ta'ala boleh jadikan kejap bagi Nabi Muhammad SAW So ulah-ulah Allah memaklumkan bahawa sekalian datang kesulitan tidak akan mengalahkan dua kemudahan Inilah janji Allah kepada kaum mukminin bahawa kesulitan yang dideritanya di dunia akan mengiringi mengiringinya dengan kemudahan dan kesenangan sekali di dunia dan sekali lagi di akhirat dan yang dimaksudkan oleh hadis ini itu pula Kesulitan hidup di dunia Kesulitan hidup di dunia tidak dapat mengalahkan kemudahan Yang dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada kaum mukminin, Iaitu kemudahan di dunia Dan kemudahan lain yang ada di akhirat Istimewa pula Istimewa pula Kemudian di akhirat kelak Yang abadi Mana-mana yang kita cerita-cerita Kita usah payah akan dapat kesenangan walaupun kadang-kadang kesenangan tu tak ikut rancangan kita kadang-kadang benda yang lain Allah Taala bagi itu di dunia lagi-lagilah kesabaran ketabahan bagi orang beriman takwa dapat kemudahan dapat kehebatan dapat kesenangan yang abadi tiada lagi kesusahan di alam selepas kematian mudah-mudahan apa yang kita dengar dapat manfaat dan apa yang salah dan silap bagi diri saya saya mohon maaf ada pertanyaan ada benda ditanya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا في الصدور يا الله من يا الله المتابعين يا الله المتابعين يا الله المتابعين يا الله المتابعين يا ارحم المتابعين يا الله المتابعين بسان دوسر bagi ibu bapa kami dan rahmatkanlah mereka sentiasa apa kelas kelas dosa besar dosa kecil bagi pasangan kami Anak-anak kami, cucu-cucu kami, keturunan kami, adik-beradik kami, kawan-kawan kami, jiran-jiran kami, sekalian mukminin dan mukminat dan sekalian muslimin dan muslimat, ya arhamar rahimin. Rahmatkanlah ar kami sentiasa, berkatkanlah kami sentiasa. Angkat segala laknat, angkat segala bala, angkat segala kesusahan, kepayahan, kesakitan yang sudah kena pada diri kami. Pimpinlah kami pada jalan yang benar supaya selamat di dunia, bahagia di dunia, selamat pada azab kubur, selamat pada azab akhirat dan dapat masuk syurga-Mu ya arhamar rahimin. وصلى الله على سيدنا محمد النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته